tumis, ini daring. Okey, bawangnya dah naik bau, dah garing. Kita masukkan tomato puri. Assalamualaikum guys. Hari ni kita nak masak nasi tomato. Okey, kita pergi ke bahan-bahan dia. Satu cawan beras. Ni beras biasa je. Air, air secukupnya lah kita guna. Setengah cawan susu cair. Satu helai daun pandan. Dua sudu besar tomato puri. Ni rempah tiga sekawan. Bunga lawang. Kayu manis. Buah pegaga. Sedikit minyak. Sedikit minyak atau mentega. Bawang, bawang merah kita dah blend dengan halia dan bawang putih. Bawang merah kita guna dalam 5 biji, bawang putih dalam 2 biji, 2 ulas dengan sedikit halia lah. Lepas tu, 1 cube pati ayam dengan garam secukupnya lah. Okay guys, jom kita masak. Okay guys, kita panaskan minyak. Okay, dah panas. Kita masukkan bawang yang di blend tadi. Kita tumis. Kita masukkan rempah yang tiga sekawan tadi. Daun pandan. Kita tumis hingga garing. Bau daun pandan ni wangi guys. Kita tumis daun pandan. Tumis hingga garing. Okey, bawangnya dah naik bau, dah garing. Kita masukkan tomato puri. Masukkan susu cair. Masukkan cube pati ayam. Sedikit garam. Okey, dah mendidih, kita boleh masukkan beras sekarang. Guna beras biasa je. Nak sedap, guna beras basmati. Lagi sedap. Okay, kita masukkan air. Air agak-agak. Okay,
Okey, kita tunggu masak macam biasa sampai kering periuknya. Okey guys. Ni guys, jangan lupa digodak-godak guys, nanti dia berkerak ke bawah. Okey, digodak-godak. Jadi dia berkerak.